Assalamualaikum, Nisa berada di Booth Sony dan kali ini di tangan Nisa merupakan peranti SA1 Ultra yang skrinnya lebih besar daripada peranti SA1 itu tadi. Jadi, jom kita lihat apa yang menarik. Baiklah, ini adalah peranti Xperia SA1 Ultra di mana skrinnya lebih besar daripada peranti SA1 dan saiz skrinnya adalah 6 inci dan seperti SA1 juga ianya mempunyai rekaan hampir tanpa sisi di mana ianya mendatangkan kepuasan menonton skrin telefon pintar dengan lebih lagi. Jadi kita lihat ini adalah peranti di mana menggunakan kamera hadapan sebesar 16 megapiksel tetapi mempunyai kualiti gambar yang bagus di mana ianya mendatangkan juga teknologi OIS Optical Image Stabilization dan flash LED lembut yang akan menerangkan lagi gambar ketika selfie. Manakala kamera belakang pula sebesar 23 megapiksel juga didatangkan dengan LED flash. Peranti ini menggunakan pemproses MediaTek Helio P20 octa-core 64 bit dan juga RAM sebesar 4GB. Kapasiti storan dalaman sebesar 64GB dan juga datang dengan variasi 32GB dan boleh dikemaskini atau dinaik taraf kepada 256GB dengan storan slot card memory. Peranti ini dijalankan oleh Android 7.0 Nougat dan menyokong sambungan LTE, mempunyai sambungan USB Type-C untuk pengecasan dock untuk earphone juga berada di bahagian atas. Tiada butang fizikal sama seperti SA1 di bahagian hadapan dan butang fizikal hanya muncul di bahagian kanan peranti di mana terdapat butang kuasa, butang bantuan kamera dan juga butang menaikkan atau menurunkan audio. Terdapat pembesar suara di bahagian bawah dan juga pembesar suara untuk panggilan telefon di bahagian atas dan juga bawah, di mana ianya mempunyai pembesar suara yang kedua di bahagian atas juga untuk rakaman audio stereo yang lebih baik. Ianya mempunyai 4 pilihan warna iaitu hitam, putih, rose dan juga warna emas. Dan itu sahaja daripada saya, Nisa, di Mobile World Congress, Yosh.